not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one. Dahla hi dalhi apapula swami ripi wang yang karu andi andi swami. Mesti berpahar rumah tangga kan dapat berkat. Ah, sambung malam ni. Ah, sambung. Malam ni sebelum tidur sambung. Timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason. Muhammad Irsyaduddin bin Hamzah, aku nikahkan dikau dengan Nurul Elfira binti Muhammad Muzamli yang telah berwakil walinya kepadaku dengan mas kahwinnya RM100. Aku terima nikah Nurul Elfira binti Muhammad Muzamli dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Selesai. Pira and Irsyad, selamat pengantin baru.